Sedang-sedang. Tak nak pun tak reti. Kau tak kena. Mati tak bisa. Nek, hebat. Nak tes. Ketua Polis Negara Razaluddin Hussein berkata setakat ini pihaknya sudah menerima 29. Buka dua sama. Keluar. Tiga, dua. Buka tiga sama. Buka empat tiga. Buka empat sama. Dalam lima empat. Dalam enam empat. Nenek, buka lima enam. Mata enam sama. Buka tujuh enam. Buka tujuh sama. Mata lapan tujuh. Mata sembilan tujuh. Mata sepuluh tujuh. Buka lapan sepuluh. Buka sebelas lapan. Mata dua belas lapan. Orang luar pun tak dengar. Out. Mata tiga belas lapan. Buka sembilan tiga belas.
Kata 10, 13. Panjang. Buka. 14, 10. Mata 15, 10. Ya. 21 eh. Mata 16, 10. Lawanan ni kita main mata 21 je eh. 21 saja. Siapa sampai 21 dia dikira menang. 11, 16. Mata 12, 16. Mata 13, 16. Tukar 17, 13. Masuk kan? 18, 13. Out. 19, 14. Buka 15, 19. Buka 16, 20. Game 21, 16. Okey, tamat dah perlawanan ini. Kita akan perlawanan yang seterusnya. Oh, dia ada dua set. Hey, bola baru, bola baru. Set tadi kedua. Pakai lima, kita pakai G2 pula. Bagi masa dulu. Set kedua pula, 0-0. Set pertama dimenangi oleh Sanggang. 21-15. Jangan. Okey, sekarang berlangsung set kedua. Sedih lah ya, okey main. 0-0. Mata 2-0. Mungkin silau ke situ eh. Kena kaki eh. Nampak? Kena kaki walaupun geng. Kelas 1-2. Mata 3-2.
Tiga, empat. Empat sama. Tenang, tenang. Mata. Lima, empat. Lima sama. Buka. Enam lima. Mata. Tujuh lima. Dia ketibaan top 4 kita daripada belakang. Buka, daripada depan. Tolong. Buka. 8 6. Hujung 8. Buka. Cantik pukulan itu. Oh. Smash. Drop shot tak Mata. Masuk. Sayang. 10 7. Buka 8 10. Keluar 9 10. Mata 10 sama. Mata 11 10. Oh, laju. Mata 12 10. Sekian. Lajunya terlalu laju. Okey, 12 10. Go, go. 13 10. Last 17 last.
17, pukul satu lah, keluar lah. Boleh, boleh, boleh. Mata 13 sama. Mata 14, 13. Ini. Sayang. Buka 17, 18. Buka 19, 17. Mata 19 sama. 19 sama. Oh, tak lagi. Walaupun berserik-serik di atas lantai, bola masih lagi diambil ke atas. Mata 21, 20.
sah. 22 sama. Kita cari mata ke 30 lah. Ben
gini. Mo da, kaya mo. Gini be. Ada bunyi. Empat satu. Tali kasut. Lah, air sejuk ke? Panas. Sini ada pelatih. Tujuh, satu. Dua, tujuh. Panjang 82. Hoi. 92. Hoi. Ha, dia tu. Lanjut dia. Maneh badan. Buka 7-12. 12.
Buka 13-7. Buka 8-13. Thank you.
Ini kabel saja. Kabel saja.
Terima kasih kerana menonton dan selamat malam. Assalamualaikum.